Pemenang tempat keempat, Dewi Remaja, Anna Jobling. Finalis untuk tempat yang ketiga, Meerqeen. Dewi, favorite jatuh kepada Arena. A hero confident Divya man, tanya kepada Aniq. Anugerah inspirasi Dewi Remaja Aween. Hero inspirasi kepada Iman. Pemenang tempat keempat ialah Shamira. Juara hero remaja 2020 jatuh kepada Nana. Dewi Remaja 2019 Shazabe. Juara hero remaja 2021 Milo. Juara Dewi Remaja 2022 adalah Tracy.